Tolonglah, kalau betul lah pihak berkuasa Malaysia ini ada integriti dan diyakini keintegritiannya, tak mungkin warga asing berani nak tayang muka, tunjuk muka dekat Pasar Borong Selayang. Tak mungkin. Tak mungkin, saudara. Tak mungkin, saudara. Sebab apa? Sebab integriti pihak berkuasa kita akan menakutkan mereka. Saya bagi tempoh sebulan, saya nak pergi sana nak tengok clear. Tak ada dah kelibat-kelibat Rohingya, Bangla tak ada dah. Bagi jaminan. Pergi buat operasi dekat nilai 3 tu. Saya nak tengok dalam tempoh sebulan tak ada lagi premis-premis warga asing yang Alibaba ni, premis warga Pakistan dan juga Bangla ni. Boleh tak kerajaan bagi jaminan kepada rakyat? Saya tak nak ada warga asing. Pekerja orang tempatan taklah, saya nak tengok. Boleh tak? Kita juga yang kena. Dia orang buat operasi. Operasi. Kita ingatkan makin kurang. Rupa-rupanya makin bertimbun pula yang buka. Mampus kita saudara. Pasar Filipin dekat Sabah, warga Filipin berniaga macam kat Zambioga dah, betul. Tu buat kat Sabah tu, Pasar Filipin tu. Barulah kita yakin dengan apa yang dilakukan oleh pihak berkuasa dalam negara kita. Yang bagi rasuah ni ialah warga asing, tali barut, rakyat tempatan. Dia bagi rasuah kat siapa? Dah tentu dia bagi rasuah dekat pegawai pihak berkuasa. Ini yang pelik kerajaan. Tolonglah ubah kerajaan. Malu, malu. Malu kita rakyat. Rakyat bila buat operasi dekat rakyat tempatan, oi, tiada maaf bagimu. Kalau nak tangkap, nak sita, nak tutup kedai warga tempatan, hei, punggah habis, letak dalam lori, menangis rakyat tempatan, merintih di bumi sendiri. Ha, nampak tak tu? Nampak tak, saudara? Apa ni? Nah, saya nak bagi tahu. SPRM nak buat operasi tu bagus dah. Tapi tolong siasat juga orang dalam di jabatan-jabatan yang berkaitan dengan pihak berkuasa. Faham tak, saudara? Kalau SPRM dah pergi, nampak dah steady lah. Mantap. Oi, mantap. Tapi kalau setakat 8 orang tangkap, tak selesai. Bukit Bintang tu ramai. 8 orang ditangkap, 5 rakyat tempatan, 2 warga asing, 1 lagi pemegang MyPR. Awak tak percaya? Awak tak percaya, awak tengok nanti. Awak pergi dekat Bukit Bintang, awak tengok balik. Ui, maknanya setakat buat operasi 2 bulan sekali, 3 bulan sekali, tak selesai masalah ini. Pihak berkuasa SPRM terutamanya kena buat operasi yang berjadual seminggu 3-4 kali. Dan operasi itu kena rahsia, kena pergi terjah macam Jabatan Kesihatan Malaysia buat operasi menangkap rakyat-rakyat Malaysia yang merokok di kalayak ramai. Dia datang, dia tak bagi tahu. Lepas itu dah yang pertama dia tak bagi tahu, yang kedua rakyat tempatan, pegawai kesihatan daripada daerah ni, dia akan tukar ke daerah lain. Dia akan tukar supaya yang kaki mokok ni tak kenal pegawai-pegawai ni. Kalau tidak, dia kautin, bos, daddy bos, kita duduk berjiran. Tak ada. Daerah ni pergi ke daerah lain. Maknanya daerah ni pergi daerah lain. Barulah benda ni jadi. Tiru macam pejabat kesihatan, menyamar, buat operasi, ambil gambar, ambil video. Barulah betul. Barulah kamu akan nampak premis-premis warga asing ni bertebaran di atas muka bumi Malaysia yang tercinta ini. Barulah kamu nampak lesen-lesen Alibaba yang bertimbun-timbun itu. Baiki cara buat operasi, menyamar pakai baju orang awam, menyamar pergi masuk kedai-kedai warga asing, beli apa yang nak beli, nak beli gula, beli tepung, beli minyak masak, menyamar. Tu cara dia buat operasi. Wahai pihak berkuasa,
Kalau kamu buat operasi, bagi tahu tarikh bila nak buat operasi, bocor. Siapa yang bocorkan? Takkan atap bocor, tuan rumah nak bagi tahu. Yang bocorkan siapa? Yang bocorkan orang dalam, yang ada dalam mesyuarat tu. Dia tahu tarikh bila nak buat operasi. Tu dia nak ajar pihak berkuasa. Menyamalah pakai baju orang awam. Bila rakyat bagi tahu dekat bandar ni dah terlampau banyak premis Bangla, Pakistan, Rohingya, kamu menyamar. Pegawai kamu ramai menyamar. Seminggu, dua minggu menyamar. Kamu boleh menyamar, ambil gambar, ambil video kedai-kedai ni. Barulah kamu tahu. Janganlah kamu pergi masuk kampung orang bunian, kampung makhluk halus. Kamu tak nampak. Sebab kampung bunian ni kita tak nampak selagi tidak dibuka hijabnya. Nampak tak, saudara? Saya ulang, pihak berkuasa kena menyamar. Kalau kamu datang, kamu bagi tarikh nak datang, bocorlah dia. Kalau dia menyamar, dia dah tahu dah kedai ni Bangla meniaga. Lesen orang Melayu. Kedai ni Rohingya meniaga. Lesen orang Melayu. Kedai ni Pakistan meniaga. Lesen orang Malaysia. Barulah kamu boleh tahu. Takkan benda ni pun rakyat nak ajar. La ilaha illallah. Mampus kita. Ini bila kamu datang pakai pakaian seragam, diorang tahu kamu kamu bermasuk satu kedai, diorang dah cabut dah. Dia dah telefon dah owner lesin. Hello boss, datang kedai sekarang, ada operasi. Itu kalau yang tak sempat nak lari. Kalau yang dapat maklumat awal bocor, dia akan bagi tahu tutup kedai hari ni. Minggu ni tutup kedai, ada operasi pihak berkuasa. Tu dia, nampak? Tu cara dia, saya nak ajar lah pihak berkuasa buat kerja. Menyamar jadi orang awam. Masuk contoh dekat Kuantan lah. Masuk kedai-kedai kat Jalan Bukit Ubi Kuantan tu. Masuk dekat Center Point. Masuk dekat Jaya Gading, Seri Damai. Menyamar tak pandai ke? Betul tak, Zara? Ini bila kita kata kedai tu kedai warga asing, dia kata kami dah pergi siasat. Kedai itu bukan kedai warga asing. Kedai itu kedai warga tempatan. Warga asing tu pekerja dia. Padahal pekerja dia pun tak ada permit.